How to learn a language? Language How. Remember to subscribe so that you are notified about our latest uploads. Learn the Malay language. 10 basic Malay phrases. How are you? Apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? I'm fine. Kabar baik. Kabar baik. Kabar baik. What's your name? Siapa nama kamu? Siapa nama kamu? Siapa nama kamu? My name is John. Nama saya John. Nama saya John. Nama saya John. Good morning. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Good afternoon. Selamat tengah hari. Selamat tengah hari. Selamat tengah hari. Good evening. Selamat petang. Selamat petang. Selamat petang. Good night. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Goodbye. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Selamat tinggal.